Biar badan deh. Is this where you wanna be? I just don't get it. Alin, safe zone are the place for you to take a breather in. Tasks are the things to do during the night in the future, which in the future they benefit. Aku mau skip kah, Vali? Nuksa dah kah skip? Mana pun baik. Allah. Sibuk kah? Pre-count, price counter. Dalam tu. Gila ragat. Tasks are things to do during the night. Body die. Okay, tarang. Kami di sini, entrance, dining, kanan. Kitchen, safe room, office, gelap service bagian ko, restroom, apa yang saya ready? Nih, jam nangis. Record ni ke? Record. Aku record ni. Hey. Ah. Aku takut hilang wah, yang hari itu hilang ah. Oh, aku ada belum record. Gila premium ya, padui. Banner. Tiga pun masih framing lah. Aku full sini, full framing. Okay, kita. Siapa? Okay. Aku mau jemput anda kan, grafik. Ah, jangan kata lah, dong semua. Wah, kata. Ah, dia baik. Oh, wah. Hello. Oh, hey. I'm glad. Hello. Cepat bubut kan? Kau mau bubut? Macam mana? Apa bah? Kan kau dah pernah main sana. Tapi yang kau dah pandai wah, jangan lah. Kami lihat kamera, lepas tu kami cek kalau orang tu hilang. Kalau lampau ya, hampir sini tutup pintu sini. Kalau hampir sini tutup pintu ni. So ada generator. Nahan kau tak petres kena bobot. Ni ada walkie talkie ya? Mana? Ah gila, agak lepas dia punya ni ni. Dia pun kena jump scare tu. Dia cari mana tadi? Dia ada map ke sini ni. Ah ni dah. Apa tu budu? Hah? Apa yang apa? Gagar. Tahu ni. Ada walkie talkie. Ada ni dong hanya setah. Ada dapat kata. Dapat. Where are we? Is it Where are we? Tekan apa nak? Konin ha. R. Le. Let's all to the storage room straight. Okay. Kenapa kau? Tak, muda mai kah? Mana tu? Ada mic. Ada mic. Hello. Hello, hello. Mana? Ada. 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 Okay, hello. Okay. Hello. Okay. Hello. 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 Oh, tak ada. Jai. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Wih, ada orang gede gila ni. Kita kena. Pandai. Hello. Apaan? Kamu takkan dah? Indah kan? Indah. Apa kasi, ha? Gila, bisa ya, budah. Hello. Ada, Ningki, ada.
Hello. Ready. Hey, Pali. Explore the place to know your surrounding. Siapa? Kenapa? Dapat tak pilih kamera tu? You suruh no explore dulu. Explore the place. Apa? Explore dah. Ke storage room lah. Tak. Bawa. Ada mita. Moembot. Ani. Mana graffiti ini? Roja. Hello. Habis si, si ano lah pegang, tapi. Hello. Wah, sudah. Sudah. Tapi ini night one nih, simple saja. Tenang ni, iya tu ya, nanti. Mana kan? Mana graffiti ni? Nanti cukup tahu ni. Ningki ningki, aku ni tahu ni ningki jumpa ningki aku tahu. Aku pun dah tahu ni. Ningki tahu sih ningki. Kita miru mana? Woi, kajap. Aku jep ni, aku dengar bunyi bah. Mira masih ada storage room. Si Bonnie hilang ba? Ale. Ha, ya kah? Masyaallah. Bare. I don't know. Apa gila? Go to the storage room to clean up graffiti. Explore the place to know your surrounding. Oh, kurang bunyi ba? Balik hidup eh. Pokoknya kerungu jerite hatiku. Habis sekarang nih. Tidak apa-apa lho, tapi ada generator belum pulang. Woi gila sih. Kamu mau boleh mati gila. Well, Paris, jangan cuman nere. Ah. What was that? Sumpah menyedakan bapak. Percaya satu cinta. Masa nengkit keluar. Satu cinta. Oh, what was that? Rapel, masa rapel. Gile. Roger. Roger. Repair, Go. Lari saja, Riz. Gila, Riz, tadi kamu orang storage room lah. Graffiti pun ada, bah. Apa graffiti? Awak. Sebenar. Poli. Apa? Kamu kamera. Ada jamban. Bawa kiri tu, Riz. Yuk garuk. Wakiri. Sudah cepat ya kalian makai buat kita tiada. Ah sorry. kau cek arah tempat tani itu ada macam mana tu kiri kanan. Coba cek kalau ya arah pat arah no hallway. Ada ya. Ada suara yang. Nana arah bawah tani.
Joy. Lompat. Dua jam lagi. Percaya satu adik. Cinta. Ada juga graffiti, pandai. Pandai. Di sisi yang mana? Arah storage. Eka. Anjay. Oh, dah ambil supplies tu tadi di sana. Repair. Gila. Jadi. Repair. Oh, itu tembus. Kaling. Tu nak kira nak kau Freddy. Satu jam lagi. Apa tu? Let's go die. Warni. Mau mati ga? Boleh. Dari bawah tu. Apa ni? Bawah kiri. Soalnya kamera ni. Let's check camera. Mana kan ya? Bawah kiri, arah hallway. Oh, check lah, ada bunyi. Oh, ia berjalan. Main hall. Bawah kiri sebenar. Where is he heading? Apa lur doi? Iya ni. Where is he going? Entrance hall. Yes. Hari senang, Abdul. Hihi, hari kedua. Hihi. Let me die. Tai. Go inside the office. Alhamdulillah. Percaya satu cinta. Ani ni. Tanya terpedi. Mana mo? Where is everyone? Ni mencekam lah patung. Mana ah? Oh sini. Framing eh. Coba baru belut ba. Caya satu C I N T A. Kamera okay, you niki. Hah? Napa arcade? Aduh, Faris. Sini pa ya tempat dok keluar. Ya Allah, batu balik. Wih, sini Riz. Mana sih anak ni? Astaga. Hilang dia. Mana kau? Apa? Kenapa kau mau bukan arah ofis? Nengki. Paris. Ngam tu Riz tadi ada patung lah. Oi Riz. Haa? Kau di mana? Dan? Atau Yusor? Atau Soromu? Mana anak-anak ni? Balum Riz, balum. Balum set bah aku. Mana kan dia? Ni kau apa tu belakang ni? Ah, kamu di sana dah. Orang aku ya kau sudah. Percaya satu C I N T A. Ya. Ngantuk kau boleh gila.
Alasan. Astaga. Kau tebus Saharis. Cek kamera mana ngantuk. Bayi, kan jump scare tu. Mimik wah, ha? Bagi baru. Lagi ngantuk. Makin batah gamenya. Percaya satu cinta. Eh, Foxy. Foxy. Halo. Ano, you punya tempatnya di sini. Paling disasut aku di budu akan mati deh. Saya lari. Di mana? Let me check. Storage. Ah, storage. Satu cinta. What are you doing? Bunyi apa tu? Jalan kaya. Aduh, Paris. Ali. Apa gila? Be, apa tu Basara? Mana? Ini gak penting ni kiwa. Iya. Hah? Mana? Iya. Tuak. Paris. Kacut ke bunyi generator ni. Oh, ni Foxy. Apa cakap ada footstep lah? Faris sekali tak, Rahma. Aku Faris, stay, gila. It was stay. Ha? Nika. Nika, ya. Eh, balik, balik. Sorry. Baru start. Who is moving today? Bumi sama si Anor eh. Chica. Eh, kau. Ready. Kau mau dengan turis. Dengan cokok jalan-jalan. Jom! Padli. Nggak apa-apa, sini kita cekkan kamera. Kajut kih kamu ini. Ada yang garak kan? What was that sound? Minyak apa tu? Minyak apa tu? Udah. Bukan. Udah. Pali mana lah? Pali. Mana aku tahu nak gila. Where are you guys? Tutup. Dah. Pali. What? Baru ku satu Boris. Baik kita. Iya tahu aku campur. Pick up the scattered drawing on the wall. Baik ke Freddy kapuak. Weh. Apa-apa ya? Percaya satu cinta. Oh, Bonnie arah Emperor Entrance. Kegelit deh. Wah, pasalnya sedih. Cikai yang kena tahu ni. Bawa balik hampir gila. Hampir gila. Mana gila? Sini kaya. Mana pula? Apa? Dia nak lihat kamera kah? Ni gila tu merah. Boleh dua orang karang gila. Oh, spread juga no. Kedua. Mau cari kamera. Kenapa gara-gara, Nes?
Jam. Ya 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 ya, mereka sudah. Tapi suruh kena masuk. Dua jam. OBS. Bising gak bunyi? Oh, pegang nih tuh. Macam sini gila. Hei, bawah kanannya. I think yang menuju. Whoop, whoop, whoop. Zara. Ada ni, bunyi macam lagu anak. Oh, pegang style. Wait, wait, wait. Left, left, left. Wait, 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 wait. Aku melihat tu gila. Yara no, yara arcade ba? Benar. Sudah buka. Wait. Dapat. Lapis generator. Someone is moving. Someone else is moving. Oh, Bonnie. Freddy, never mind. Mana? But Freddy di kanan. Kanan. Wait, wait, kanan, kanan. Ada roll. Jadi kita lapis pulang. Kenapa gak ada guru? Udah, generator? Weh, apa dia lampu? Kita kita pup ya. Oh, cuba di back game-nya nih. Udah ya. Apa nih? Hidup balik kah? Oh, hidup balik. Editingnya. Itu tutup pintu anjing. Sudah. Ada live kah? Tiga jadi pandu. Tepuk ningki, tepuk ningki, tepuk dulu ningki. Ya Allah. Gila. Bodoh siap. Kimi. Sudah, sudah, Ro, sudah. Kamu, kamu sini kah? Bodoh! Mana ni? Mana ni? Jumpir, Ro! Syek. Dan nyawa kamu berapa? Dua, dua. Nyawa. Tiga, tiga, tiga. Aku boleh. Boya. Itu apa sih? Ano? Dia mati. How? Distracted. Okay, if dia ada, temui lari ya. Wait. Mira no. Ah, betul aku pernah habis. Ah, kan sama pada entah. Aku dapat satu gaya drawing ah, paling. Apa ni? Safe room ke kan? Safe roomnya di mana? Mana sebunyi? Ada ya tadi bunyi. Boris.
Boleh. Udah kan? Ya, aku main TikTok lah. Udah dong. Iya. Wah, boleh naik. Ano yang nanta. Bisa ningkit. Bayar macam arah arcade bah. Takut deh tadi ya. Jauh itu jauh. Trust me, trust. Masih ada ningkit. Udah lampung gila. Aku nutup, okay. Bonnie arah no. Freddy kali ni, arah arcade. Masa ni arah arcade habis. Jaga mo era arcade. Top itu. Masuk. Gila. Kok nampak kayak warna merah sana tadi? Mana ada lampu itu? Enggak, enggak, itu. Iya, itu warna merah. Gue. Nyawa gue tinggal satu kali, lu macam pasti wah. Lemah jantung tu cuma ni. Gue tinggal dua, boy. Gila, boy. Mana ni? Dan baru dua orang. Ada empat. Golden Freddy atau berapa di skip tu? J E N T. Oh. Ah, Ben. Wait, Ben selamat ke? Enggak, selamatin deh. Ben. Wah, lalu kita aku kan keluar bodoh. Ben. Selamat kali, tapi Foxy enggak. Ada Foxy lah ni. Anak ada. Dia foran yang boleh tutup ia. Tutup. Ah, tu yang kedua kali atau ketiga. J I N T A satu G. Ini sih aku tak apa. Pemakan sudah. Pergi lari. Betul kami dengar benih. Ia punya anu. Cintaku bukan cinta luar biasa. Cintaku ni. They were bands. I'm pretty sure they could be the person inside of their box. Jai. Wow, scary. Oh, kami boleh kayak band. Apa tu? Padahal aku terkejut tu bunyinya. Awak. Oh, kita kata aku dulu dan kita kata Fox. Sini ada kan? Kita kata King Berko. Sini ada kau. Niki buaya betul Niki Berko Niki lagi Niki. Niki. Masih betul tu kuah, masih betul tu kuah. Oh, oh Anika, find the plushies. Eh, aku punya, aku punya, aku punya. Kalau kamu ke ano, okey pula masa ni masih table ni. The at the price counter mana ada? Price counter safe hold, safe place. Arah arah ano? Tadi kat. Nah, arah arcade arcade. Ah, oh macam sana yuk. Cepat arcade tu. Pergi lah. Dah belum aku tahu. Percaya satu J E N T A. Spring lock. Hah? Ah. Is that Bonnie? Oh, bergerak dah. Yara entrance hall. Ada di Freddy. No.
guys. Kenapa merah? Kenapa merah? Freddy kan ke hallway hampir arcade yang bawah. Tadi res paloy. Mana Ron? Eh, kemana kan nih Freddy? Macam kan ke storage. West lah tu. Kiri. Storage kiri. Baju kiri. Kiri ada. Pulang menjawab wah. Arah entrance hall. Eh, bodoh Cika bergerak sudah. Eh, kamu sini Pak. It's sorry. My problem. Tutup saja, tutup saja. Okay, okay. Buka boleh, buka boleh. Oh yakin? Ya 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 yakin yakin yakin. Chika rahano dapur. Boleh payah ni. Apa gila ni? Kedengar macam bunyi lari wah. Dua masih sana. Dorong dua ni sana masih. What do you want? Dah, aku bagi kau hidung, Maris. Apa gila? Kau ni angkat tangan tapi nak ada lampu. Apa gila? Megi. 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 Oh wait, that's the entrance. Bodoh hijab eh. Benar. Bonera Arcade. Boy, tutup, tutup, tutup pintu kiri. Tutup pintu kiri, tutup pintu kiri. Sudah. Paris. Tidak, tidak, tidak. Buka boleh, buka boleh. Cuma ada warna merah tadi apa? Oh. Paris. Cinta tak skibidi. Wanita pasti. Kiri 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 tutup tutup tutup. Paris Paris. Kanan tutup kanan. Aku masuk dulu. Wih Golden Freddy sial. Sial lu bodoh. Aku tak Wih! Aduh! Akhirnya, kusah taruh! Pala ya. Dah, dah kira putus belakangmu! Apa gila? Adik ke mana? Atau ke mana? Bodoh adik ke anu ni dining gila. Macam mana ni? Kita tak sikit. Bibi. Depan kamu eh? Okay, kamu pergi space lah, Rebel. Aku kan ke generator. Budu, ya sana, budu. Wup, pegang hamster. Pakai baju tepuk kakinya. Wup. Pening kuih cuman ni, pala ya. Okey, apa tu tangan? Ha? Tangan, yeah. Ya. Ui, generator siot. Baru pukul 3. Okey. Bah. Sama-sama lah. Lepas, lepas. Macam banyak. Kenapa ada lampu pempek tu?
misalkan. Mana bay? Lari aku ya. Atas. Aku lari atas. Kedepan. Bawah. Kata depan es. Toko ke storage. Pulang kamu. Aku pun ngilo gila. Kenapa tak jumpa Newton? Newton ada putra ini. Benar. Jalan lo. Aku belakang mo. Aku mau jalan tunduk-tunduk ke jalan biasa. Terus jalan biasa pun. Lari gue, lari gue. Tutup, tutup. Keluar. Kau boleh clean banyak. Bunyi apa tu guys? Ada ya. Tu buka tu pintu. Bawa. Ari? Ha. Bapa. lagi. Cuma nanti. Ui. Cara nanti. Toh. Mendapat selamat ku teh. Benar. Freddy, I'm here. Gila tu. Dengar dia. Travis, kelas ke berapa? 3 lebih. Anjay, 2 jam. Sejam lebih saya awak. Sudah terus. Sudah terus. Di depan ni gue cuman ni. Pak boy berpandu gila dia. Gila. Berpandu. Tentu coba. Jangan tanya-tanya, masuk. Bodoh. Malah ni kau dia ni. Freddy, you brown. Glowing. Oh, battery, okay. Kenapa glowing kan? Okay. Okay, belum masih battery. Ngantuk gue. Kenapa mbak? Nang ngantuk gue. Awe, kenapa Maris? Coba keluar. Lead the way. Gue ini kan kawan, kau buka pintu dia keluar, bet, payah. Nah. Lambat. Bunda. Gila. Kau kan lagi ano, tempat yang CCTV atau selamat semua untuk generator itu selamat lagi nak. Budi itu penting. Ani yang ada vaksin ni kan? For day for. Oh kalau. Oh. Ani yang payah dia, mana dapat ni benar? Benar di sini bah. Mana kan? Mana ni ya?
Van. Mana Van? Van sini ke dah. Van. Ah sini Van. Ah. Aduh, mana kamu? Dah kunci jambannya je. Foxy menan. Foxy ke mana? Foxy arah sebelah kiri habis. Kiri habis. Oh. Satu tas pun ada buat tadi buat dah. Yo. Ini tu ni belum belum free up kan ya. Ah, tak ada Foxy. Kena face shame ya, Sandi. Buka sama aku dari tadi. Kali. Buk sadar. Boleh tutupkan si Foxy. Guys, aku tidur guys. Sabar lagi. Aku sleep call ni. Switch up. Mentop aku jalan lah. Jalan ke ya? Bukan kerja ke ya? Anu, bukunya suruh berhenti. Oh iya kah? Iya. Ya sama bangnya, terus berhenti sekali. I don't know. Ah, ini sama bangnya apa? Dorong ke bandar. Dari pagi pun. Kita dulu ku ingat dia cakap dia sama abangnya lah keraja. Sama-sama. Ya, ya. Where? Oh. How do you know he walks out of there? Okay, guys. How does... Eh, balik kat sini. Tak akan tahu. Grab the toolbox to fix the arcade machine in Pirate Cove party room. Grab the toolbox to fix the arcade. Mana tu? Awal tu rumput deh, pale. Kalau kau ke kiri, kiri abis. So, kau limpasi saya security room. Ke kanan kau. Hah? Where is that? Security room. Oh. Impossible. All right. We do some hours task. Cek kanan ni. Grab the toolbox. Toolbox storage room ke anda? Tak, cakap ni party kok. Bah, Freddy, anda tak Freddy juga. Kau jalan ya. Oh. Ready jalan. Cekan kamera, okay. Alright. Aku mengano si Foxy punya nak supaya nak buka. Ya. Ah, ni toolbox. Mana ni? Ni kau di mana? Storage, tidak. Storage, and then the Foxy balik. Bah, hampir tu isi no, si Freddy ya. Benar. Bilang ya, ke mana ni? What? Mana kan ya? Oh, aku rasa ia agak kawarul. Ya. Friday. Yeah.
Tak, jangan banyak. Udah hampir tu. Sabar. Jamban mana ni? Baby ni ke lelaki? Ceno? Bonnie? Wait, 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 wait. Sekali je Foxy keluar. Semua, semua, semua keluar dah. Faris, Faris, Faris. Lihat kamera Faris. Faris! Ha? Ah. Don't you notice? Budak benar ada adik. Lihat kamera budak. When there's no one else. Ui ui ui, lihat kamera gila. Aku aku ada Spock si Cenek sama security room. Kau dengar ni aku sial. Oh, aku dengar ni. Eh, Cika Cika jalan. Mana nek? Mana nek? Where are you going? Cika Cika room. Pak, pak, pak. Entrance. Wait, tutup! Faris, tutup! What the fuck? Why so fast? Siapa tu? Chica? I don't know, merah. Buka hati. Buka. Coba lihat. Cek kamera. I'm checking. Dah. Gila, siapa yang laju jalan ni? Kanan! Sama-sama, aku buka, aku buka. Aku save dah. Pale. I don't want to know. Wih, kau cuci pale, bener. I'm looking. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Kiri. Kiri kan. Kau di mana Rel? Ada Foxy, Foxy. Ah, oh, Foxy. Aku duduk tempat gini, storage sama Foxy gini. Freddy in arcade. Wah, Freddy arcade, gila tu. Ah, oh. Chica, Chica kiri, eh kanan salah. Sabar, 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 sejak, sejak. Aku buka. Sel kembang bulu ke bodoh Faris. Apa aku? Takut ke pala aku ngentik sabar eh gila. Hyperventilate pergi mana? Pergi mana kata ke? Di mana ya guys? Sabar. Nah aku tahu. Aku tahu tutup pintu sini. Macam ada yang dah ketan ni wah. Okay, you hear that sound? Oh boy. Sumpah aku sangat duduk di kursi ni. Sabar wah. Diri, iya tak ya. Gampang bulu kau ya, bisa lah. If we wait goodbyes. Thank you. Ada yang dah ketan gila. Semoga berjaya guys. Kau berapa kan? Kau tiga baru pak? Paling kau tiga baru. Jangan lo, aku di belakang siap. Kau jangan tu di belakang gila. Kau tu di belakang lah. Kanan. Hilang ya, hilang ya. Satu laju larinya. Oh, Chica je tu bodoh. Chica laju lah. Aku fikir Foxy. Foxy lagi, eh no, Foxy. Si, nah Foxy ni tu, ni lapas ni. Laju, si Bonnie tu laju sanggup. Chica yang kedua bah. Duduk laju lah. Duduk laju gila. Si Freddy biasa je. Boleh je peh, dia bateri. Kau di mana tu? Storage gila. Aku manusia Foxy punya noah. Mana yang kamera ni? Kiri ya gila, kiri. Ani lah. Faris.
masuk ya, masuk ya. Siapa gila nih Ki? Masuk gitu, nampak-nampak tuh warna merah. Siapa deh? Bondi bertupi. Eh, Freddy bertupi. Kami nampak kaki je. Lagi lah kaki gitu. Ah, kamu diaduk kah? Ben. Au, boy. Insect ke dorang? Au. Dah sip dan foxy kamu. Pasleh, macam tu be. Boy, ani je ni boy. Ada settingnya, grafiknya. Ada wah? Aw, kejap kenaikan. Dia datang balik, datang balik. Pandai kan ni. Woi, betul oh boy. Pandai. Mana? Grafik kamu tu. Arah kami, arah kami. Apa? Ya, biar. Setting mana? Setting kotak kaca tepa. Oh. Tutup semua, tutup semua. Kalau gila tak kat tu. Oh, alere. Oh. Ah. Smooth dong sikit. Nongkut. Smooth abis. Macam pun yeah. Ayam mana gile. Gila. Gila, anda FPS lagi. Gile. Is this the last one? Main Ben. Ah, Bin. Lah, entah. Bin. Mana Bin? Oh, abis. It was never real. Never real. Abis. Like, ah, pada meh. Oh, easy, yeah, mudah. Mudah. It was never real. Night 5 unlocked. Okay. Gila, and itu. Then. And then. Ben? Sebentar nak kah? And then. I don't know. Don't ask me. And then. Ada lagi ke? Okay. Ada. Ano? Balik ke lobby. Keluar. Gedak. Oh. Berdindang mari berdindang. Hai cute. Melo sama Amzar dating sudah. Ya. Awak. Mau. Ya pergi. Boh. Comel. Ya awal ni. Fikir masih nontalan. Banyak together, anjay. Apa ni? Eh, storyboard, anjay. Night 5 eh, you can only select nights that you beaten. Jangan tukar tu Night 5 lah. Ha? Night 5 ni. Kenapa? Mau cuba? Tak. Jangan. Penalik juga. Berijam. Selamat malam.